Tuan Ibrahim Nafi Pas tolak Wan Faisal. Anthony Lok tegaskan tiada lagi diskaun saman bermusim. MIC belum putuskan keluar PN. Ahli Parlimen DAP sindir PAS cadang PAS Airlines. Rafizi Nafi tahu usaha jatuhkan Muhyiddin Yassin dan APMM nafi buat latihan dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man menafikan dakwaan yang tersebar di media sosial kononnya parti itu tidak berhasrat menerima ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal sebagai ahli buat masa ini. Katanya di laman Facebook, beliau menyifatkan tuduhan itu sebagai tidak benar dan bermotifkan fitnah. Beliau menjelaskan bahawa penyebaran dakwaan tersebut dilihat sebagai usaha pihak tertentu untuk menimbulkan kekeliruan dalam kalangan rakyat menjelang kempen pilihan raya yang semakin hangat. Menurutnya lagi, PAS sentiasa terbuka kepada mana-mana individu yang ingin menyertai perjuangan parti asalkan mereka menghormati dasar serta prinsip Islam yang menjadi asas kepada perjuangan PAS sejak dahulu. Beliau menambah bahawa setiap permohonan keahlian perlu melalui prosedur dan pertimbangan dalaman parti. Terdahulu tular tangkap layar sebuah laporan portal berita yang mendakwa PAS tidak bercadang menerima Wan Faisal sebagai ahli buat masa ini. Laporan bertajuk PAS tak bercadang terima Wan Faisal jadi ahli buat masa ini menimbulkan pelbagai reaksi di media sosial kerajaan memutuskan untuk menamatkan amalan pemberian diskaun saman trafik melalui program atau kempen khas bermula 1 Januari tahun hadapan. Baliknya, satu pendekatan baru akan diperkenalkan dengan konsep lebih cepat anda bayar, lebih sedikit anda perlu bayar. Menteri Pengangkutan Anthony Lok memaklumkan bahawa keputusan itu dibuat selepas jemaah menteri meneliti keperluan menyeragamkan kadar dan kaedah pelaksanaan kompaun antara Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Menurut beliau, kaedah lama yang bergantung kepada kempen diskaun khas tidak lagi relevan kerana mendorong orang ramai menunggu tawaran potongan sebelum menjelaskan saman. Di bawah struktur kadar baru itu, pemandu yang menjelaskan saman dalam tempoh 1 hingga 15 hari selepas dikeluarkan akan menikmati pengurangan 50%. Kementerian Pengangkutan dan Agensi Terlibat juga akan menjalankan kempen penerangan kepada orang ramai sebelum pelaksanaan rasmi pada tahun hadapan. MIC masih belum membuat keputusan muktamad sama ada akan kekal atau meninggalkan barisan nasional BN, kata Presidennya S.A. Vigneswaran. Menurut laporan berita harian, beliau menegaskan bahawa sebarang keputusan berkaitan hala tuju parti perlu dibuat secara konsensus dan bukan berdasarkan pandangan individu tertentu. Vigneswaran menjelaskan walaupun ahli parti termasuk timbalan presiden M. Saravanan berhak menyuarakan pandangan masing-masing, keputusan rasmi hanya boleh ditentukan melalui persetujuan bersama dalam parti. Katanya, isu sebesar hala tuju politik tidak boleh dianggap sebagai keputusan pribadi mana-mana pemimpin. Difahamkan keputusan sama ada MIC akan terus bersama BN atau tidak dijangka dimuktamadkan dalam mesyuarat agung MIC yang akan berlangsung pada 16 November depan. Mesyuarat itu dijangka menjadi medan penting untuk menentukan masa depan parti dalam landscape politik semasa. Kenyataan Venus Warren itu dibuat sebagai respons terhadap dakwaan bekas ahli MKT AMNO, Tajuddin Abdul Rahman yang mendakwa MIC bakal keluar daripada BN bulan depan menerusi satu video di akaun TikTok miliknya. Seorang ahli parlimen DAP mencetuskan perhatian di Dewan Rakyat apabila menyindir cadangan PAS agar Malaysia Airlines mas. Menghentikan hidangan alkohol dalam penerbangan. Bersyakap di Dewan Rakyat, ahli Parlimen Kepom Lim Lip Eng menyifatkan desakan itu sebagai tidak demokratik dan tidak menghormati kebebasan individu bukan Islam. Lim berkata, hak untuk mengambil minuman beralkohol adalah pilihan pribadi yang diiktiraf undang-undang dan tidak seharusnya diganggu atas dasar keagamaan. Beliau menegaskan bahawa Malaysia sebagai negara berbilang kaum perlu mengekalkan prinsip kebebasan dalam perkhidmatan awam seperti penerbangan. Beliau secara sinis mencadangkan syarikat itu dinamakan Pas Airlines dan mempersoalkan berapa lama ia mampu bertahan dalam industri kompetitif tersebut. Ahli parlimen itu turut memetik contoh syarikat penerbangan dari negara Islam seperti Emirates, Etihad dan Gulf Air yang tetap menawarkan minuman beralkohol kepada penumpang bukan Islam. Terdahulu, Ahli Parlimen Hulu Selangor Muhammad Hasni Zan Harun dari PAS mengulangi gesaan supaya MAS menghentikan penyajian alkohol dengan alasan ia menimbulkan dilema kepada pramugari serta penumpang beragama Islam bekas timbalan presiden PKR Rafizi Ramli menafikan mengetahui sebarang usaha untuk mencatatkan Muhyiddin Yassin sebagai presiden bersatu bagi membolehkan parti itu menyertai kerajaan perpaduan. Bercakap kepada Malaysia Kini, Rafizi menegaskan setakat pengetahuannya, tiada sebarang langkah sedemikian dibincangkan dalam kalangan kepimpinan kerajaan. Menurut Rafizi, Perdana Menteri yang juga Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim, jarang berkongsi dengannya mengenai strategi atau langkah politik yang akan diambil. Beliau menjelaskan bahawa Datuk Seri Anwar lebih banyak menguruskan hal-hal politik parti secara peribadi tanpa membincangkannya secara terperinci dengan timbalan Presiden. Rafizi berkata, perbincangan strategik antara beliau dan Datuk Seri Anwar sebelum ini hanya berlaku dalam dua keadaan utama ketika menjelang PRU-15 dan semasa proses pembentukan kerajaan perpaduan selepas pilihan raya itu. Kenyataan tersebut dibuat susulan dakwaan bekas Ketua Setia Usaha Sulit kepada Muhyiddin Marzuki Muhammad yang mendakwa terdapat usaha tersusun untuk menyingkirkan Muhyiddin daripada kepimpinan bersatu. Dakwaan tersebut kononnya bagi membuka laluan kepada parti berkenaan menyertai kerajaan perpaduan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM menafikan dakwaan bahawa pasukan elitnya mengadakan latihan di Masjid Rusila, Marang, Terengganu pada 19 September lalu. Ketua Pengarah APMM Laksamana Maritim Rosli Abdullah menjelaskan bahawa masjid berkenaan hanyalah lokasi singgahan sementara bagi para pelatih untuk menunaikan solat sebelum meneruskan tugasan operasi mereka. Rosli berkata pihak masjid telah dimaklumkan lebih awal mengenai kehadiran kumpulan pelatih tersebut dan lawatan itu tidak mengganggu sebarang aktiviti keagamaan mahupun jemaah yang berada di kawasan masjid pada ketika itu. Beliau menegaskan bahawa dakwaan kononnya latihan dijalankan di dalam masjid adalah tidak benar sama sekali. Katanya lagi, APMM sentiasa menghormati sensitiviti masyarakat setempat dan memastikan setiap aktiviti latihan dilaksanakan mengikut peraturan serta garis panduan yang ditetapkan. Dakwaan berkenaan mula timbul selepas Ketua WIPPN Takyuddin Hassan Mendakwa pasukan elit APMM menjalankan latihan di masjid Rusila. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.